Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pada hari ini kita terus pergi kepada topik 7. Kita pergi kepada bab 7.3 sistem ahli, kita belajar dan buat latihan. Okey, bye. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak, hari ini kita berkongsi lah kembali tajuk tingkatan 4. Kita dah sampai kepada tajuk sistem ahli. Tajuk yang sama dipelajari oleh abang-abang dan kakak awak lah. Cuma bezanya sedikit penambahan lah. Tingkatan 4 dengan tingkatan 5 ni ada banyak perbezaan. Tapi masih boleh dipelajari bersama. Kalau tingkatan 5, dia belajar dalam bab 5. Kita sistem ahli. Kalau soalan tanya apa itu sistem ahli, kita kena faham tentang yang pertama ialah apa itu dasar dekolonisasi. Dasar ni ialah dasar yang mana British sebenarnya dia secara perlahan-lahan dia menyediakan langkah ke arah berkerajaan sendiri. Bermaksud dia nak bagi rakyat kita mentadbir negara secara perlahan-lahan. Pada masa yang sama, kalau kita lihat ya anak-anak, Datuk On ini hebat. Dia seorang yang intelijen. Dia menyedari bahawa kalau nak buat sistem ahli ini, ada kekurangannya. Jadi apa yang Datuk On minta? Dia minta agar tambah peluang pentadbiran kepada wakil tempatan. Bila wakil tempatan ini, dia selarilah dengan hasrat British. Apa maksud selari? Selari dengan hasrat British nak memberi ruang kepada penduduk tempatan mentadbir sendiri. Jadi kita boleh tengok sedikit flow tentang sistem ahli ini. Kita nampak pada tahun 1951, nanti dia berakhir 1954. Ini orang yang mengumumkan senarai. Sir Henry Gurney, dia mengumumkan. Okey. Kalau kita tengok yang kedua itu, itu yang pertama cikgu letak. Pelajar akan nampak yang dia ialah untuk melatih penduduk tempatan mentadbir Persekutuan Tanah Melayu. Jadi mereka ni diberilah beberapa jabatan. Diberi beberapa jabatan. Nanti kita akan tengok beberapa kementerian. Dia memang ada. Itu kita tengok. Kementerian mana yang diberi ruang dia? Sini. Ini jabatan dia. Kita tengok. Ini. Dia ada hal awal ekonomi. Dan bila sistem ahli ni dah okey, kita tengok barulah dia adanya pilihan raya nanti. Jadi kalau pelajar nak ingat, sistem ahli dekolonisasi tadi untuk mentadbir negara, memberi ruang rakyat tempatan untuk mentadbir, apa contoh portfolio? Mungkin dia akan soal di sini. Dia akan soal apakah portfolio yang diberi kepada rakyat tempatan. Okey, satu cukup kita nampak. Selepas kita memahami di sini, kita tengoklah gambar. Ini gambar. Ini ialah EEC Turai Singam, Datuk On. Ini semua pemimpin daripada Tanah Melayu. Ada Cina, ada Melayu dan sebagainya. Kalau tingkatan 5 dia belajar, sistem ahli ini ada 9 orang di peringkat awal. Cuma tengok, kalau tingkatan 4 dia ada penambahan sedikit sebab dia sampai tahun 1954. Okey. Apa tu ciri? Ini kena hafal. Sebab inilah jantung kepada soalan ini. Mereka ini menteri. Kenapa menteri? Sebab mereka ada portfolio. Kalau soalan tanya apa tu portfolio? Dia ada bidang yang dia nak jaga. Baik. Yang kedua, siapa lantik menteri? Yang lantik ialah Pesuruhjaya
tinggi British. Okey. Bukan raja-raja Melayu lantik. Sebab pada waktu ini kita belum pilihan raya lagi. Baik. Yang ketiga, bila dia ada jawatan, mereka ni tanggungjawab apa? Mencadangkan undang-undang dengan jabatan dia. Maksudnya, apa saja yang berkaitan dengan kementerian dia, dia cadang kepada British lah. Kalau dia pegang kementerian ekonomi, bagaimana dia nak naikkan ekonomi negara? Di bawah kuasa pesuruhjaya tinggi. Cikgu suka kalau yang ini, nombor 2 dengan nombor 4 ni, pelajar hafal bersama. Ini. Jadi kita letak. Dilantik oleh pesuruhjaya tinggi dan diletak di bawah kuasa pesuruhjaya tinggi. Jadi kita dapat di situ. Kita dapat memahami dengan lebih mudah lah. Dia lari sikit. Okey. Jelas eh? Okey. Kalau kita yang terakhir, mereka ini kita panggil sebagai kabinet bayangan. Inilah kabinet yang memerintah negara. Tengok balik ya. Ada portfolio dilantik oleh pesuruhjaya tinggi, di bawah kuasa pesuruhjaya tinggi, kabinet bayangan ada tanggungjawab. Kita nampak di situ. Contoh tanggungjawab ni apa? Pelajar tanya, oh cikgu apa itu tanggungjawab? Ini tanggungjawab. Inilah yang berkaitan dengan tanggungjawab. Dia jaga apa? Tanggungjawab banyak tu. Hal perkahwinan dan sebagainya. Okey. Rida pun dia jaga. Rida ni, kita dah belajar sedikit asas dalam pakatan murni. Okey. Daripada pengenalan sistem ahli, yang terakhir, kepentingan. Okey. Bila sebut kepentingan ni kesannya, senang cerita ini ialah kesan sistem ahli. Kesan sistem ahli. Apa yang kita nampak bila sistem ahli ni ada? Mungkin jawapan lain pelajar boleh ambil, tapi kita tengok sini. Asas penting untuk melatih. Mendedah. Untuk mentadbir negara. Memupuk perpaduan. Kenapa perpaduan? Sebab dia melibatkan pelbagai kaum dalam kementerian kita pada waktu itu. Dan yang terakhir, kita nampaklah bila sistem ahli dah ada, masyarakat dah berpakat, next kita akan belajar pilihan raya dan ini adalah asas kepada kemerdekaan negara. Jadi kalau soalan kebat, apakah cadangan anda untuk mengukuhkan sistem ahli? Contoh jawapan kita nak boleh bagi. Mungkin kita boleh fikir yang ini, anak-anak cuba jawab, boleh mesej cikgu. Sementara minggu depan nak sekolah kan. Okey. Itu saja untuk hari ini. Masih jaga diri. Stay at home. InsyaAllah minggu depan kita berjumpa dalam suasana bentuk norma baru. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kita ada gambar sikit. Baru seronok ngajar. Baik. Hari ni kita cuba buat latihan sistem ahli 7.3. Cuba pelajar tengok sistem ahli dalam bahagian 7.3. Okey. Kalau kita tengok sistem ahli, bab ini pendek saja. Bab ini pendek, jadi pelajar mudah sikitlah, 3 muka surat saja. Okey. Bila kita dapat bahagian ini, seperti biasa, kita kena baca semua stimulus. Okey, tengok situ Pelajar akan nampak dia tulis dasar dekolonisasi. Untuk apa? Menambah peluang pentadbiran kepada wakil di tanah Melayu. Good. Baik. Kalau kita tengok soalan ini,
Senang saja pelajar nak jawab ni. Kita direct saja. Soalannya, mengapa sistem ahli ni dibentuk? Mengapa dibentuk? Cuba kita tengok. Dibentuk ni ialah mengapa sistem ahli ni dibina? Baik. Siapa yang ini kita nampak antara tokoh-tokoh dia? Antara tokoh-tokoh yang terlibat di sini ialah Sir Henry Gurney, Dato' On. Kalau kita tengok kenapa, dia simple, dah ada dia jawapan di atas. Kalau kita tengok, mengapa sistem ahli ini dibentuk, dibuat? Jadi kita nak jawab sistem ahli dibentuk untuk untuk, sampai situ tak ada markah. Sampai situ belum ada markah. Untuk apa? Cikgu letak warna hijau lah. Cantik sikit warna hijau. Untuk melatih. Bila pelajar letak saja perkataan melatih, di sini dah ada satu markah. Melatih penduduk tempatan. Nampak? Melatih, kalau kita tengok, penduduk tempatan. Okey, kalau kita nampak melatih penduduk tempatan, untuk apa? Untuk melatih penduduk tempatan, bagi menerajui pentadbiran negara. Baik. Ini kali pertama cikgu buat gunakan kabus ni. Okey. Selalu kita tengok bila kita gunakan apa? Kabus. Ataupun dabus. Kalau biasa kita guna dabus. Dabus ke kabus ke tak salah Kita ada perkataan dan, agar, diboleh, apa lagi? You, untuk, dan S supaya. Jadi kalau kita nampak di sini, cikgu gunakan perkataan bagi. Markah dua, menerajui pentadbiran negara. Senang aja soalan. Okey. Jelaskan ciri. Dalam nota yang cikgu bagi itu, ciri-ciri ini, ini ialah jantung kepada soalan. Kalau cikgu cakap jantung itu pentinglah. Jangan kita main-main. Kalau kita faham, kita dapat memahami. Kalau kata 5 pun ada 5 poin. Tengok dekat buku teks yang ada 5 tu ya. Ciri. Ciri-ciri. Ini sistem ahli. Ini ialah intro. Ialah ialah apa? Itu kita nak jelaskan tu. Ialah yang 5 tu pelajar tengok. Perlantikan mereka ni apa lah? Mereka ini bertaraf menteri. Kenapa menteri? Sebab mereka ini ada tanggungjawab. Menteri. Kerana kerana tu, itu kabus tu kerana mempunyai tanggungjawab. Mempunyai tanggungjawab menjaga portfolio. Portfolio. Portfolio ni senang cerita ialah tugas dia lah tengok markah kita nak berapa. Nak 4. Jadi di sini bila kita markah 4, markah kita 4, kalau kita tengok lah seelok-eloknya kalau markah 4 ni kita buat apa? Mesti ada intro, mesti ada kabus,
mesti ada penanda wacana. Kita nampak di situ. Itu kita nampak. Jawapan seelok-eloknya ada apa? Ada fakta dan huraian. Jadi kalau kita tengok di sini, mereka ini apa? Bertaraf menteri satu markah kerana mempunyai tanggungjawab. Ini ialah huraian, yang ini ialah fakta. Kita nampak. Dia mudah lagi. Selain itu, itu kita gunakan intro. Selain itu, kita koma. Kita nampak di situ. Selain itu apa? Tengok dekat buku teks dia apa? Kita nampak. Perlantikan mereka. Siapa lantik? Dilantik. Selain itu, perlantikan. Perlantikan. Dilantik oleh Pesuruhjaya Tinggi. Kita nampak . Kita gabung sekali. Dan di bawah di bawah apa? Kuasanya. Okey, Pesuruhjaya tadi dilantik, ini satu markah. Dilantik satu markah, di bawah kuasanya satu markah. Dapatlah empat. Ini kita nampak di situ . Yang lain-lain, jawapan ekstra. Apa jawapan ekstra yang boleh kita bagi? Mungkin kita boleh bagi jawapan ekstra ialah ini adalah kabinet bayangan. Jadi di sini, ini mungkin calon hilang markah lah . Rujuk kepada apa? Buku teks yang ada lima ciri itu . Itu kita nampak yang pertama. Okey, yang terakhir. Pembentukan sistem ahli ialah tapak asas kepada kemerdekaan negara. Jelaskan. Dia kata jelaskan. Ini dia berkait dengan tajuk kepentingan juga buku teks. Dalam buku teks ada. Dalam kepentingan kita nampak di situ. Dalam buku teks dia tulis apa? Ni cikgu bagi point lah . Kalau kita nampak point yang pertama, mungkin kita katakan apa? Ke arah kerajaan sendiri. Apa lagi? Mungkin kita katakan pendedahan kepada pentadbiran. Mungkin kita katakan P lagi. Perpaduan kaum. Jadi kita dan semana-mana jawapan munasabah lah . Perpaduan kaum. Kalau kita kata perpaduan ni kaum, kan apa dia? Sebab kita ni masyarakat majmuk. Dan mana-mana yang munasabah. Munasabah. Kita nampak. Ini buku teks. Bermaksud ketiga-tiga soalan kita ni masih buku teks. Jadi pelajar tak boleh tinggal dan tak boleh tak baca. Baca, dengar video elok-elok. Cuba tengok latihan yang cikgu bagi hari ni. Cuba jawab . Pendek je, bagi dalam bentuk point. Huraikan ciri-ciri kepentingan. Sama dengan tadi soalan B. Yang ini ialah soalan C. Kebat, fikir sendirilah . Jadi cukup untuk kelas kita hari ini. Jumpa lagi InsyaAllah. Terima kasih .